Jangan rakam lagi, saya nak dulu, you dah rakam lah. Bernafas pun kena rakam. Media, China Press. Yeah, punya you call me just now. Okay, actually, I punya apa plan dengan bernama dengan Sina. Berarti benda ni dah apa? Dah boleh berapa kan? Because initiative taken by. Bahaya. Okay, can we start? Yes, please. Di luar tak ada, Jangan. Okay. Saya nak kamera. Kunci, boleh tak kunci? Anak masuk. Eh, ni apa, Duan? Tengok anak datang. Lagi cari dari luar. Oh, anak kembar. Ada yang tu. So dia masuk. This my daughter Dr. Intan. Dia tu dia punya twin. Shamim. This accountant. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi and selamat hari raya. Everybody. Okay, sebenarnya saya tak bercadang pun untuk panggil media untuk buat kenyataan berkaitan dengan pemendekkan perkhidmatan saya, shorten of my service. Sebab saya ambil keputusan untuk pendek kemuatan ini dengan ikhlas. Tapi apabila saya tengok terlalu banyak komen-komen negatif dalam Facebook dan juga dalam media sosial yang memburuk-burukkan saya, yang memfitnah saya dan bercakap tidak benar tentang saya. Jadi I have to come forward to tell the truth. Apa yang sebenarnya yang berlaku berkaitan dengan shorten my service. Saya bukan meletak jawatan. Please tell public, saya bukan letak jawatan. Saya hanya memendekkan tempoh perkhidmatan yang sepatutnya berakhir pada 17 hari bulan Mei 2020. Okey. Okey, bila saya tengok banyak kecaman ataupun fitnah ke atas saya, antaranya contohnya lah yang saya dapat, kawan-kawan hantar kata saya diminta letak jawatan, diminta meninggalkan SPM kerana saya dituduh katanya cover up kes few cases seperti kes Hishamuddin, kes Syahrizan, kes Zaid Medi. As far as I remember during my tenure SKP, saya rasa tak ada file pun ataupun tak ada sesatan ke atas Syahrizat dengan Syahrizat disiasat oleh polis. Syahrizat dengan kalau kes NFC lah dengan suami dia tu kan, disiasat oleh polis, bukan disiasat oleh SPM. Syahrizat, I do not sure, tapi seingat saya tak ada file ke atas Syahrizat. I don't know. Kemungkinan pegawai tak inform saya, I don't know. But seingat saya tak ada. Kes Datuk Seri Zahid Amidi telah pun
dia tuduh. So apa yang saya cover up, dan kes kata saya dia punya pasport apa ni, AG, former AG Tan Sri Effendi kata saya lepaskan pasport AG dan saya terima duit pada dia. Nothing to do dengan I. Itu dilepaskan oleh Jabatan Immigration, kan? Tan Sri Effendi buat pembenaran oleh mahkamah. So apa kata dengan SPM dengan saya? So saya juga dituduh untuk, saya juga dikata dituduh terima rasuah daripada ramai pemberi UMNO, PAH, daripada PBB. So I'm telling you, semuanya baseless. Langsung tak ada kaitan. Sepanjang saya berkhidmat 33 tahun, satu sen pun duit rasuah saya tak makan. Satu sen pun duit kajian saya apa? Saya tak abuse. Tak pernah saya ambil satu sen pun duit kajian. So nak tuduh kata saya rasuah, abuse duit, it's very very baseless. Saya pegang integriti saya sejak saya masuk kerja sampai dah saya pensyen. Saya cukup uphold, saya cukup jaga integriti saya. So please, okay. Okay. Kebetulan Datuk Seri Azman call saya untuk, dia kata saya perlu buat apa? Berjumpa dengan reporter pakai sahabat terlampau banyak tumbuhan. So saya agree lah. Saya datang, saya sengaja balik awal ni. Saya sebenarnya daripada Kedah. So saya balik awal, balik semalam. So okay, ini cerita sebenarnya, tuan-tuan. Cerita sebenarnya, please you tulis ni clearly, you bagi tu ke public. 14 hari bulan Mei 2018, semasa saya di alam persaraan, pensyen, saya dipanggil oleh Tun M selepas GE 14, pada 14 bulan Mei saya dipanggil berjumpa dengan Tun M di Yayasan Perdana Pesin 8 Putrajaya. Okay. Selain saya yang dipanggil, turut dipanggil ialah Datuk Sri Mustafa Ali, KP Immigration, Datuk Sri Syaurin Khalid, KP GPJ. Both they are MACC officers. Dua orang ni pegawai MACC, but attachment di Immigration dan GPJ. Okay. Dan seorang lagi pegawai SPM juga. Jadi so, empat orang kami dipanggil ke sana. Saya orang pertama jumpa Tun M, dipanggil jumpa Tun M pada hari itu. Tuan Sri, Tuan Tuan Puan, sebenarnya bila saya nak jumpa PM tu, dalam hati saya, saya tak bercadang pun untuk kembali kepada SPM. Saya tak bercadang pun pada masa tu, sebab saya dah merasai peritnya hidup saya semasa saya jadi semasa saya bertugas selama 32 tahun, terutamanya semasa saya menjadi pengarah siasatan dan semasa menjadi timbalan ketua pusatjaya operasi. Bagaimana perit, sengsara, tension, pressure yang saya hadapi pada masa itu. Jadi saya tak bercadang pun. Saya berniat masa saya jumpa Tun tu, saya nak mencadangkan supaya Datuk Sri Mustafa Ali menjadi KP. Itu niat saya pada masa itu. Bila saya jumpa saja Tun, masuk dalam bilik Tun, Tun cakap kat saya, first perkara, first yang keluar dari mulut Tun, Dr. You esok start kerja. Keluar dari mulut You besok start kerja. Jadi saya pun, saya tergamam tu, terkedu menyebabkan saya nak cakap pasal Datuk Simus tadi, saya dah jam, tak boleh. Saya tak boleh nak bagi reason, alasan tu. So spontan saya kata, Tun, saya terima jawatan Tun, tapi saya minta maaf Tun, saya kena letak satu syarat. Saya letak satu syarat kepada Tun. Lepas ni you boleh confirm dengan Tun. Saya kata, saya minta maaf Tun, saya tak sepatutnya beri syarat pada Tun Perdana Menteri.
saya orang pencen, serta satu syarat tuan, saya hanya bersetuju terima jawatan ini untuk tempoh setahun. This is starting point sini. Nah, this starting point sini. Saya hanya bersetuju untuk jawatan ini untuk tempoh satu tahun. Dan saya beritahu tuan lagi, saya akan fokus kepada dua isu. Pertama, untuk selesaikan tugas saya yang belum selesai semasa saya menjadi Timbalan Ketua Pusat Operasi, iaitu selesaikan kes 1MDB dan kes SRC International. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, saya nak settle masalah dalaman SRM di mana berlaku berpuak-puak pecah belah dalam SRM. Itu saya nak balik, saya nak settlekan dua perkara ini tuan-tuan dan puan. Kenapa saya letakkan satu tahun untuk tempoh perkhidmatan saya? Sebab saya yakin saya boleh selesaikan dua isu besar ini, dua isu utama ini dalam tempoh antara 6 bulan hingga setahun. Okey? Ini 14 bulan eh? Lepas tu ingat 2-3 hari lepas itu, 2-3 hari lepas itu bekas KSN pada masa tu, KSN pada masa itu, Tan Sri Ali Hamzah, nah, KSN pada masa tu Tan Sri Hamzah, dia call saya. Dia kata, "Tok, saya nak beri kontrak kepada Tok 3 tahun kontrak 3 tahun sebagai KPSPM. Saya kata, "No. Saya dengan janji dengan tuan 1 tahun. Kan? Saya janji dengan tuan satu tahun. Saya tak nak 3 tahun. Tan Sri Ali Hamzah kata, "Tak cantik." Dia guna perkataan "tak cantik" dibuat kontrak 1 tahun. Tak cantik. Dia kata kontrak 1 tahun. Okey, dia kata win-win solution 2 tahun. Dia kata kita buat kontrak 2 tahun. Okey, saya bersetuju. Tapi saya kata kepada Tan Sri Ali Hamzah, saya setuju 2 tahun untuk tujuan kontrak saja. But not necessary I will go for 2 years. Saya masih berpegang perjanjian saya, promise saya dengan Tun 1 tahun. Okey? Faham tak? Boleh? Clear tak? Clear. And then, selepas 6 bulan, dalam bulan ujung bulan 11 atau awal bulan 12, 6 bulan, dengan kerja keras daripada pegawai, working very hard pegawai saya, pada masa itu, tak cuti tau. Sabtu, Ahad tak cuti, even raya pun tak cuti. At that time, masa tu raya, yang raya puasa tau. And raya haji pun dia tak cuti. Within 6 months, MACC managed to complete 1MDB case dan juga SRC International. Dan juga a few big case yang lain, VVIP case yang lain pun selesai. Dan yang keduanya, isu masalah dalaman pegawai SRM pun settle. They are very united. Kerjasama, bagi sokongan yang kuat dan selesai masalah pecah belah, koloni-koloni. So, dah tak timbul lagi. Okay. And then, maksudnya, saya punya mission saya pada masa itu dah tercapai. Sebab dua isu yang saya katakan tadi, iaitu isu 1NDB dan asasi, dan isu masalah dalam management dah selesai. 6 bulan dah selesai. And then lepas tu, dalam awal bulan 12 saya dengar rumus mengatakan kontrak Datuk Seri Mustafa Ali KP Immigration tak disambung. Saya dengar rumus. Saya dengar. Bila saya dengar rumus ni, saya concern sebab he is MACC officer. Saya duk fikir kalau dia tak disambung sebagai KP Immigration, saya nak kena bawa balik dia ke SRM.
saya nak letak dia di mana SPM? Because dia dah jusa A. Jusa A di SPM adalah jawatan timbalan ketua pusat operasi. Saya nak letak dia di situ, Datuk Sri Azam Dara. Takkan saya nak letak dia sebagai pengarah bahagian pengeri? Tak boleh, because dia jusa A. Kan? So, saya ambil inisiatif pergi jumpa Tan Sri Muhyiddin Yassin di rumah dia. Saya tak ingat tarikh bila saya jumpa Tan Sri Muhyiddin Yassin, tapi saya pergi ke rumah dia, saya seorang pergi jumpa dia untuk dapat pengesan betul ke Datuk Sri Musafa ini tak disambung kontrak dia. Ha? Datuk Musafa dia punya, dia pencin tak siap saya bulan 11 tahun ni. Okay. Tapi kontrak dia habis pada 31 hari bulan 12 2018. So saya pergi jumpa Tan Sri Muhyiddin. Saya nak tahu, nak dapat pengesan daripada Tan Sri Muhyiddin. Tan Sri Muhyiddin beritahu saya, dia kata ya, dia tak bercadang. Dia tak bercadang untuk sambung kontrak apa Datuk Mustafa Ali. Saya dah susah hati ni tuan numpan. Saya memang saya susah hati. Saya nak buat macam mana ni? And then saya balik saya bincang dengan Tan Sri Abu Kasim, ketua pengarah GIACC, buang perkara ni. Dan saya sampaikan niat saya kepada Tan Sri Abu Kasim, saya rela undur diri untuk lepas jawatan KP dan serahkan kepada Datuk Sri Musafa. Okay? Then pendek cerita, saya dengan Tan Sri Berkasim pergi jumpa Tun M. Saya tak ingat tarikh bila, tapi dalam bulan 12 lah, awal ataupun tengah 12, saya tak pasti lah. Saya berjumpa Tan Sri Berkasim dengan Tun M sama dengan Tan Sri Berkasim. Dia saya beritahulah perkara ni kepada Tun M, saya rela undur diri daripada jawatan KP dan serah pada Datuk Sri Musafa. Kenapa? Kerana saya dah selesai tugas saya. Kan? Tugas saya tadi, UNDP, SRC dan Masak Daman. Dah selesai. Tun M tak jawab yes or no. Dia tak jawab yes or no. Ya? Tak lama lepas itu, bulan 12 juga, Tan Sri Berkasim beritahu saya masalah Datuk Sri Musafa, penempatan Datuk Sri Musafa Ali selesai. Sebab dia kata kerajaan bersetuju menubuhkan NFCC, National Financial Crime Center. Okay, NFCC. Datuk Sri Musafa, Tan Sri Berkasim kata dia nak bawa balik Datuk Sri Musafa untuk jadi bos atau untuk lead NFCC. So saya lega lah sebab dah settle benda ni. Settle. Jadi benda tu settle. And then inilah kemuncak dia tuan-tuan. Inilah kemuncak dia lepas ni. Saya cerita benda semua tuan-tuan sebab saya, bagaimana perancangan saya nak pergi pada awal lagi setelah tugas ataupun mission saya selesai. Okay. And then saya pada bulan Mac 2019, setelah menyediakan satu surat kepada Tun M, surat itu bertarikh 6 hari bulan 3 2019. Okay, 6 hari bulan 3 2019. Dalam surat itu saya menyatakan pada Tun M bahawa dalam pertemuan saya pada 14 hari bulan Mei 2018, saya quote balik bahawa saya berjanji dengan Tun untuk bertugas selama setahun bagi menyelesaikan kes 1NDP dan assassination dan juga selesaikan masalah halaman. Saya beritahu dalam surat itu bahawa tugas saya telah selesai, kes telah selesai, dituduh mahkamah. Dalam masa sama, saya senaraikan satu senarai yang panjang kes-kes VVIP lain yang selesai dan dituduh mahkamah. Panjang. Kalau saya ada surat tu, saya boleh tunjuk pada tuan-tuan, tapi saya tak ada akses pada surat berkenaan. Mungkin boleh minta pejabat dengan
apa KP baru ke, ataupun dengan pejabat PM kan, you boleh minta surat tu. Tak, bukan rahsia pun. Sesenaraikan panjang selain pada kes YNDB, KLC dan lain-lain kes yang setelah yang SPN telah selesai. Okey. Kemudian dalam surat juga saya nyatakan bahawa saya bercadang untuk shorten my contract berkuat kuasa 1 hulan 5 2019. Okey. Dan saya nyatakan juga saya mencadangkan pengganti saya. Saya mencadangkan pengganti saya 2 orang pegawai kanan SPM. Okey. Kita bicarakan 2 orang pegawai kanan untuk mengganti saya. Saya katakan situ kenapa saya cadangkan orang dalam, kerana mereka telah faham tugas-tugas SPM. Okey. Jadi mudah bagi mereka untuk meneruskan visi dan misi SPM dengan lancar. Itu saya nyatakan di situ. Okey. And then surat tu saya bawa, saya pergi jumpa dengan Tun. Saya bawa bersama-sama pergi dengan saya adalah Tan Sri Abu Kasim lagi sekali. Okey. Tujuan saya bawa Tan Sri Abu Kasim untuk meyakinkan Tun. Supaya bersetuju dengan permohonan saya. Okey. Pak Tun. Dan sekali lagi Tun tak beri jawapan. Yes or no. So tak apalah. Saya tunggulah. Saya tunggulah apa dia punya keputusan. So habis, sehingga habis sampai 1 bulan ni saya tak terima apa keputusan. Okey. Dan saya terus kerja macam biasa dan masih terima gaji. Sehinggalah 4 bulan Jun saya mengadak agung dan saya berjumpa dengan KSN. Hari itu baru saya tahu bahawa sebenarnya dah dilantik pengganti saya sebagai KPSman pada 4 bulan tu. Saya fly daripada Kedah, daripada Ustaz, sebab masa tu saya dah berada di Kedah. Saya dah balik hari Ahad lagi. So saya fly pukul 11 saya jumpa Agong. Lepas jumpa Agong saya jumpa KSN dan confirm bahawa yang dilantik itu adalah orang luar, bukan orang yang saya cadangkan lah. Okay. So itulah cerita sebenarnya, tuan-tuan. Macam mana saya bukan lari saya mengejut, ataupun saya shorten saya punya kontrak saya mengejut, ataupun saya bukan dibuang, ataupun saya meninggal macam saja. Tapi perancangan saya dibuat tu dah di peringkat awal lagi. Saya hantar jumpa surat ni, saya tak pasti tarikh, saya ingat hari yang sama lah. Pada 6 bulan apa? Tak, saya hari yang sama, 6 bulan 3 tu. Tarikh surat tu, saya jumpa tu, tak siap saya, hari yang sama. Maksudnya, Tun ada masa lebih kurang 2 bulan. Saya bagi masa 2 bulan tu, very ample time kepada Tun untuk mencari pengganti saya. Supaya proses pergantian saya itu berjalan lancar. Kan? Okey. Itu yang berlaku, tuan-tuan. So, please tell public. Saya bukan meletak jahatan. Bukan saya sengaja buat shorten my contract saya tiba-tiba. Tak. Daripada awal. Daripada March lagi. 6 March. Perancangan saya. Sebab saya pegang pada janji saya dengan apa? Dengan Tun. Ya. Kalau saya tak pegang janji saya dengan Tun, saya KPSMM tau, saya kena pegang integriti. Saya kena uphold integriti saya. I must keep my promise. Kalau saya tak keep my promise, tak uphold my integriti, macam mana saya nak jadi KPSMM? Macam mana saya nak jadi KPSMM? Soal Tun terima tak terima, itu soal lain tau. Tapi soal saya kena balik jumpa Tun sebab janji awal saya tu, yang sound tu. Sebab saya pegang integriti, saya KPSM.
Okay, you faham tak? Soal tuan terima tak terima, itu lain cerita. Tuan Seri, itu lain cerita. But I must go and jumpa dia. So saya saya dari dulu sampai sekarang tahun depan, saya memegang soal integriti ini. Saya begitu concern, saya begitu serius pasal hal integriti ini. Saya tak akan compromise. Okay, lain-lain tuduhan orang yang kata saya, saya apa, saya dipecat, dia apa semua, saya ni all baseless. Saya tak pernah makan rasuah, tuan-tuan. Saya tak pernah abuse satu sen pun dekat yang saya kata sebelum ni. Dan saya tak pernah cover up anybody. Saya tak pernah tutup file, beri arahan tutup file. Tak pernah seumur hidup saya. Ha? Semua kes buka file, saya kata proceed. Ikut rule of law. Ikut rule of law. Do the right thing, do it right. Ha? So, siapa saja yang yang cuba menghalang, yang cuba interfere, jangan layan. Jangan layan. Proceed sampai habis kes. Soal soal tuduh tak tuduh, itu kuasa peguam negara, pejabat peguam negara. So, tugas SPN ialah siasat sampai selesai. Nobody can interfere MACC punya job. Ha? So, finish, hantar pada AG, AG decide. AG charge tak tu. AG decided, charge or not charge, bukan urusan SPM. Faham tak? Okay, I think I hope you clear. Very clear. Clear bagaimana perancangan awal saya, bukan saja sekat yang surat saya hantar pada pada 6 hari bulan Mac tu kan. Tapi dah bulan 12 tu pun saya dah sah berhasrat untuk tinggalkan SPM, untuk serah pada Datuk Seri Masapua. Kerana tugas saya telah selesai. Betul lah kata Tun. Tun kata Shukri jumpa saya tahun lepas lagi kan. Betul tak? Baik. Tun kata Shukri jumpa saya tahun lepas lagi nak lepas jawatan. Betul lah kata Tun. Tapi kenapa publik nak fitnah-fitnahkan saya, mengatakan benda-benda yang tak betul macam ni? Sebab dia tak tahu cerita sebenarnya. Okay. Now that you know. Okay, now any question? Yeah. Datuk Seri, tadi Datuk Seri pernah dicadangkan kepada tu dua pengganti tu kan, boleh didedahkan nama pengganti tu dan adakah nama KT baru pernah disebut-sebut ataupun tersebut ke apa kan semasa perbincangan. Saya minta maaf, saya tak boleh dedah lah dua orang ni, tapi saya maklumkan kepada dua orang ni bahawa nama you ni saya forward kepada, saya apa, saya hantar kepada Tun. Dan untuk pengetahuan diorang semua, pasal saya nak shorten my contract ni, bukan perkara yang rasa-rasa di kalangan pegawai-pegawai saya masa tu. Di pejabat saya, pejabat KP tu, saya dah panggil diorang, saya beritahu semua daripada diorang. Tak ada rahsia-rahsia. Dan ramai pegawai-pegawai saya tahu pada masa tu yang saya memang nak pergi. Pasal pengganti saya yang Puan Latifah Koya, saya tak tahu. Saya hanya tahu pada 4 hari bulan. Tak pernah sebut. Tak pernah timbul. Okay. Ses? Saya tak minta, saya tak boleh dedah dua orang pegawai itu. Nah, saya tak boleh dedah. Datuk Seri, dengan penggantian Latifah sebagai KP, adakah macam dia seolah-olah macam Datuk Seri macam cuba menyatakan rasa terkilan, mungkin sedikit terkilan. So, jelaskan. Okay. Adakah? Okay, macam ni. Kalau ikut saya prefer saya, saya yang saya cadang dalam surat saya lah pegawai saya, sebab dia dah faham kerja kan. Kan? Dengan tugas-tugas SPM supaya perkara ni berjalan lancar. Tapi dah, ini kuasa Tun. Tun nak lantik orang luar, kuasa Tun. Saya tak boleh nak petikai pasal tu. Saya tak akan petikai pasal lantikan Puan Depok Koya. Okey. Kalau siapa-siapa petikai, bagi saya buang masa aja. Tun dah buat keputusan. Okey. So, bagi peluang pada KP baru ni, yang dan support dia supaya dia dapat pimpin SPM the best. Kita perlu support pada dia. Sebab kalau kita melalak membawang pun kan. Buang masa saja. Buang masa aja. Tak very important statement. Bagi support pada dia. Tak ada faedah. So sekarang apa kita buat? Looking forward, moving forward. Yeah. Give her support. Let apa her do apa?
her work, biar dia buat terbaik. Dan kemungkinan dengan tugas dia sebelum ni sebagai peguam, dia boleh bawa idea-idea korporat dan dikombine sekali dengan apa orang kata inisiatif-inisiatif kerajaan ni. Dan lagi satu, don't worry, jangan bimbang, sebab yang nak buat kerja untuk operasi ni pegawai-pegawai SPM, bukan KPSPM. Saya pun bukan saya buat kerja, saya hanya mobilize pegawai untuk buat kerja. Macam dengan KP baru ni, walaupun dia tak ada experience dalam kerja SPM, tapi pegawai-pegawai dia akan buat kerja. Dan pegawai-pegawai ni memang dah pegawai yang terlatih. So don't worry about that. So benda ni akan berjalan dengan lancar. Soal dia independent, tak independent, ataupun impartial ke, atau neutral, tak neutral, tunggu, tengoklah lepas ni. Beri peluang pada dia. And I can put trust kepada Puan Latifah, she will do the best for MACC and juga for our country. Okay? Datuk Sri cakap sebelum ni dah dapat selesaikan dua major case, iaitu buat MDP dan SRC. So saya percaya lepas ni mungkin ada lebih banyak lagi big cases yang akan datang. Jadi macam mana, apa akan jadi terhadap big cases yang pending ni? Okay, saya pegang jawatan pada Mei 2018 sampai Mei 2019. Tak pernah berlaku sejarah dalam BPR ataupun SPM tangkapan hampir 1,300 orang. Tak pernah berlaku. Nah, dan melibatkan 30 ahli politik VIP. Nah, Big fish. 13 pegawai pengurusan tertinggi. 13 orang pegawai pengurusan tinggi tau. 13 orang. Tak pernah berlaku. 30 orang CEO JLC dan private sector, 30 orang. Dan 137 orang, tak silap saya, pegawai-pegawai kumpulan pengurusan profesional. You see, the figure itself menunjukkan bahawa dalam masa setahun itu kita telah mencipta satu rekod yang besar. Okay, soal kes-kes lain yang mendatang ni, don't worry, pegawai yang sama akan buat kerja. Pegawai yang sama akan buat kerja dan dia akan laksanakan tugas dengan apa yang dah terlaku sebelum ni. Dan insyaAllah benda itu akan berjaya. Alright? Dengan tertangkapnya big fish ni, yang lain ni small fish dah. Saya bagi saya kan, saya dah tak boleh nak beritahu apa lagi orang yang public nak. Saya ingat saya dah buat segala-galanya. SPM, dah habis dah. DPM, habis dah. So, apa lagi public nak daripada saya sebenarnya? Yang duk kata yang bukan. Apa lagi public nak? So, I dah buat yang terbaik. Sehinggalah saya keluar pun dengan niat yang baik sebenarnya, dengan yang baik memenuhi janji saya dengan Tun. So tak ada niat buruk, tak ada apa, dan saya tak pernah bergaduh pun dengan Tun ke dengan mana-mana pemimpin politik ke pasal-pasal kes. Tak pernah saya bergaduh, tak pernah. Alright, you answered all the questions. Datuk Sri, you said you have completed the two investigation. Yeah. This is completed the investigation of IMDB and also SRC. Mm. But do you have really strong and solid evidence to really make somebody behind bar? Okay. Sesuatu siasatan bila dibuat, dah akan diserahkan kepada DBP, Pejabat Pengguna Negara. Pejabat Pengguna Negara bila dia menilai, dia meneliti fakta-fakta yang ada, keterangan kepada saksi-saksi daripada documentation, berdasarkan yang ada, berdasar yang ada, dia buat putusan untuk menuduh. Bagi saya, bila suatu putusan dia buat untuk tuduh, maksudnya DBP dah yakin. DBP dah yakin bahawa ada solid evidence keterangan untuk dibawa ke mahkamah. Kalau DBP tak yakin dengan keterangan ada, kenapa dia nak bawa ke mahkamah? So tugas SPM hanya siasat. So DPP yang decide. Okay? Datuk Sri, tadi Datuk Sri kata pada 4 Jun Datuk Sri berjumpa dengan Agung, menghadap Agung. 4 Jun hari. Jadi apa tujuannya? Adakah dipanggil oleh tuanku ataupun Datuk Sri sendiri yang mohon untuk menghadap? Tak, saya dipanggil menghadap. Tuanku nak tahu sebenarnya kenapa
kenapa saya berhenti. Saya jelaskanlah. Itu saja. Mungkin ini courtesy apa orang kata sebelum saya tinggalkan jawatan, it's a courtesy call kepada Agong. Dia panggil saya menghadap kepada dia. So tak ada apa-apa yang special pun, cuma dia courtesy antara ketua jabatan dengan Agong. It's normal. Okay. Datuk Seri, dalam 5 tahun tu ada tak rasa macam depressed ke? Depressed stress is normal. Depressed stress is normal for MACC besar, terutamanya KP. Sama saya kerja TKP dulu, my BP very high, 160, 70 sampai 190. And bila saya pencin, you tahu, my BP 120. Lama. Atas, bawah 80. I like a young man. I masuk sekarang kerja, jadi KP. I masuk balik, my BP naik 160 balik. So, it's normal. Sebagai KP, SMM, it's normal. So, stress tu memang tinggi. Okay. How do you feel now? How do you feel now? Relief, big relief. Saya taklah. Saya tak excited macam first time dulu. First time. Because saya dah ada pengalaman yang dulu. So sekarang ni saya biasa aja. Okay. Strategi ini tu saya cakap tentang pelatihan Latifah sebagai teraju utama SPRM. Tidak diketahui. So selepas pelatihan tu ada kata nak memberitahu Datuk Seri justifikasi dia melantik. Tidak. Tuan tak cakap dengan saya selepas tu, tak ada. Saya hanya dengar melalui media saja ada kata dia ni seorang yang tegas apa semua itu. Datuk Seri, sambungan kepada soalan tertekan tadi kan. Mungkin bagaimana pandangan Datuk Seri terhadap melihat sahabat kerajaan dalam membasmi rasuah, usaha SPRM membasmi rasuah, sebab ada yang mengatakan bahawa Datuk Seri kecewa dengan support kerajaan yang dilihat tidak begitu menyokong usaha. Saya rasa okay. Saya rasa this is the first time lah kerajaan baru ni yang tunjuk apa political will. Sebab kalau kita tengok ucapan Tun pun setiap kali berucap dia cakap pasal corruption. This is a political will. Dan menteri-menteri pun banyak pasal corruption. So this good for government actually. So MACC sokonglah orang ataupun pemimpin yang berusaha untuk mencegah rasuah. So tak ada masalah. Alright. Setakat ini di bawah pimpinan Datuk Seri, semua kes-kes besar yang diharapkan oleh kerajaan itu memang dah tercapai. Itulah saya sebut tadi. Saya dah tak tahu nak sebut mana satu. Saya rasa dah habis. Dah habis. Saya rasa dah habis. Saya tak tahu orang mana apa public nak yang mana lagi. Dah jelas. So kalau saya senarai panjang tu, terlampau panjang senarai tindakan yang saya dalam telah ambil tu. Tahun tu tak pernah berlaku. Terlampau panjang senarai kes-kes termasuk kes BPAP. Terlampau panjang dah berjaya dibawa mahkamah dan kita telah mencapai status conviction rate the highest in our history. Conviction rate 90 dalam kita sejarah 91% dalam one year. May to May, maksudnya kalau kita just 100 orang 90 orang committed kalau ikut ni. So maksudnya sekarang 91 orang committed, 9 orang selepas, very high. Dan kita sama standard sekarang dengan Singapura, dengan negara-negara yang macam Hong Kong. Kita dah sampai ke arah itu. So di satu membanggakan. The standard of investigation has improved. Yes. Because kita bila saya buat MACC yang saya teraju operasi pada 2012, kita buat transformation operasi, kita dah memperkenalkan MTI, managing team based investigation, IBI, intelligence based investigation. Semua benda-benda ni telah menjabat standard quality siasatan memang terbukti memang amat berkesan. So lagi satu pencapaian yang kita dah lalui selama setahun ni, dah diiktiraf pun oleh antarabangsa, oleh badan antarabangsa. First time badan antarabangsa iktiraf MACC sebagai the most emerging forces oleh GR Global Investigation Review based in London. Dia buat program ni, majlis anugerah ni di Washington. So this first time. So this anugerah kita dapat bukti bahawa
kita telah berjaya pun. Dan sekarang ni, Tuan-tuan dan puan-puan, I can say berduyun-duyun delegasi pada luar negara datang nak belajar dengan kita. Setiap bulan ada saja delegasi luar negara datang, agensi-agensi luar negara datang nak belajar dengan kita. Dan kita begitu kerap sekali, MACC begitu kerap sekali dipanggil oleh badan ambadan antarabangsa untuk menyertai forum dan beritok pada international forum, international seminar. So menunjukkan this a recognition kepada kepada MACC and Malaysia. Yes. So nak apa lagi? So please, saya merayu pada public, let me leave MACC dan kena aman. Saya tak nak lagi fitnah-fitnah yang tak baik ni. Let me saya bersama keluarga nak aman. Sebab saya dah buat sedaya terbaik mungkin kepada MACC dan kepada negara. So segala taumahan tu semuanya baseless. Saya tak pernah buat benda-benda macam tu. Okay. Can clarify about the conviction rate. Are you referring to case been prosecuted or been they pleaded guilty? No. Guilty. Found guilty. At court, yeah? Yes. Found guilty. Conviction rate. Conviction rate. Found guilty. 1 year, made to make only. So, most important appeal is for you to let the public to give you. Please, let me rest dengan aman. So, saya tak ada lagi benda buat benda ni. Saya pergi buat benda dengan perancangan cukup awal. Dengan memenuhi janji saya dengan Tun. Kenapa? Kerana saya pegang pada integriti. Itu saja. Soalan terakhir pada saya. Ya, tiba tiga. Datuk Seri, dalam tempoh setahun pilihan terkini Datuk Seri di SPRM ni, macam mana Datuk Seri melihat tahap sebenar rasuah dalam agensi penguasaan, especially SPRM sendiri, JPJ, Immigration? Okey. Sebenarnya, okey, ni. Kita sebenarnya, saya tak boleh jawab tu sebab kita ada buat kajian dari segi public ranking perception, public service ranking ni. TV3 ke atau mana, you boleh pergi tanya dengan KP baru sekarang ni, ada dia punya kajian yang dibuat setiap tahun ke atas agensi-agensi penguatkuasa. Dia ada skor dia. So saya tak ingat skor tu, saya tak boleh tahu. Dan sekarang pun saya tak boleh nak read sebenarnya tu. This not my custody lagi. So you boleh tanya. Saya tak boleh beri jawapan sekarang. Macam mana kedudukan dia meningkatkan, menaikkan. You boleh tanya SPRM. Benda tu ada data-data dia lengkap. Okay. Datuk Sri, saya satu soalan ya. Mungkin Datuk Sri ada advice untuk Puan Latifah Koya. Sebab dia bukan orang dalam SPRM. So mungkin budaya tu mungkin agak keras sikit ke atau macam mana, tegas ke? Okey, saya nasihatkan Puan Latifah Koya ni, dia kena bekerjasama sepenuh dengan pegawai-pegawai SPRM sedia ada. Dan dia kena, pegawai-pegawai ni kena bantu dia, kena guide dia, sebab dia dia KP baru kan, kena guide dia. Dan bagi saya, ada beberapa perkara yang perlu dibuat untuk menjadi seorang KP yang baik. Yang pertama, do the right thing. Ini kena ingat, do the right thing. Do the right thing saja tak cukup, dia mesti follow dengan do it right. Satu, buat kerja yang betul. Yang kedua, dengan cara kerja yang betul. Okey. Dan lagi satu, do the right thing and do it right. Dan yang kedua yang paling penting, independent. Independent, neutral and impartial. Maksudnya jangan menyebelah mana-mana pihak. This very important. Dan akhir sekali, tuan-tuan, without fear and favor. Jangan takut ditekan, jangan takut pressure, jangan takut dibuang sekalipun, tapi jangan tunduk kepada pressure. Kena ada ciri-ciri ini. And then saya percaya he will be a good leader. She will be a good leader. Very good. Very good word for her. Yeah. Okay. Good question. She has answered all the question. So thank you very much. Last day you kata okay, there's a two mission, right? The last mission apa, you berjaya menyatu padukan tidak berpuak-puak. Tapi sekarang now you got a new KP, outsiders. So how about their morale now?
staff morale and also berpuak-puak tu? Saya tak boleh nak bercakap sesuatu yang saya tak tahu di hadapan kan. So saya doa ajalah supaya benda ni tak berlaku. Please tak berlaku. Letih sebenarnya untuk nak menyatukan sesuatu yang sudah-sudahlah sangat. Sudah-sudahlah yang dulu. So yang depan ni bekerjasamalah. Ha. Mereka beri kerjasama. Ya. Yeah, because kita bekerja bukan sahaja untuk PSM, pegawai PSM, tapi untuk negara. Ini bukan untuk negara, untuk rakyat. So forget about yang personal-personal tu, forget. Looking forward. Moving forward. So on behalf of them all, the children, guys, and thank you. Datuk, last question. Yeah, yes, very, very last. Saya nak clarify balik, quick clarify. Apa ni, Datuk Seri kata tadi tak dimaklumkan oleh Tun pasal pemenangkan kontrak apa semua tu diterima atau tak kan? Jadinya maksudnya sekarang ni dengan pelantikan diri baru ni, adakah maksudnya Datuk Seri menerima pemenangkan itu saya tunggu pun. Itu yang saya tunggu-tunggu selama ni. Kan sebab saya minta benda awal lagi. So bila dia dapat lantik bagi itu lain pun makan, dan saya pun dah terima surat pun daripada KSN. Surat pemenangkan mana kerajaan bersetuju dengan permohonan saya untuk memenangkan. Saya telah terima surat pun pada 4 bulan tu. SPRM dah baca. Itu dah. Situlah surat yang saya tunggu selama ni. So saya dah terima benda tu. Okey lah, I'm very happy lah. So cita-cita saya tercapai lah. Okay. Alright. Okay, thank you very much. Selamat raya. So I hope you write benda yang saya cakap tu, make it clearly. Make it clear kepada public. Kalau you buat in sequence lagi bagus. Supaya public faham. Thank you.